Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kelmarin Hanayo kata dia terluka dengan kata-kata Said Sadi. Ini apabila Hanayo kata kritikan pedas daripada bekas sekutu seperti Said Saddiq amat menyakitkan. Hanayo kata dia rapat dengan Said Saddiq dan faham anak muda ini percaya dengan Malaysia sebagai negara pelbagai kaum. Itu pernah diberikan kredit kepadanya, tapi kata Hanayo, dia tidak tahu apa yang perlu dikatakan sebab dia tidak pernah ulas perkara itu secara terbuka dan pastinya hatinya terluka. Beliau menyentuh perkara ini apabila bekas menteri belia dan sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman ditanya perasaannya apabila bekas muhadir Muhammad memperskalkan kesetiaan orang Melayu serta tindakan Syed Saddiq menggelar DAP sebagai lapdog DAP lapdog kepada Presiden AMNO Ahmad Zaid Hamidi. Lapdog dalam bahasa Inggeris bermaksud anjing manja yang dibela. Bagaimanapun ia juga mempunyai maksud seseorang yang berada di bawah pengaruh orang lain. Selepas kenyataan ini, akhirnya Said Saddiq Said Abdul Rahman membalas pula kenyataan ini dengan mengatakan, Kehadapan sahabat Kuhana, ini bukan tentang kita, kata Said Saddiq. Dalam komen ataupun dalam ulasan Said Saddiq, beliau berkata, beliau menegaskan dia menghormati pandangan Yoh. Tetapi dalam masa yang sama, kata Saddiq, beliau berkata, dia risaukan masa depan Malaysia apabila rasuah dinormalisasikan oleh elit politik memberi contoh skandal LCS yang merugikan berbilion dolar duit pembayar cukai Said Sadiq berkata selepas pilihan raya orang yang memperjuangkan perkara itu kini sudah senyap kata Said Sadiq Begitu juga katanya dalam pengguguran kes jenayah terhadap kawan baru serta belas dendam terhadap lawan baru. Wujud situasi membingungkan apabila orang yang mencuri satu tin Milo di penjara tetapi yang mencuri berbilion dolar dinormalisasikan oleh pejuang rasuah sebelum ini kata Syed Sadi. Tiada prinsip, tiada batasan, tiada rasa malu katanya yang kemudian membangkitkan tentang amalan politik Machiavelli. Namun demikian ada sembilan komen daripada netizen membalas terhadap kenyataan Sayyid Saddiq Sayyid Abdul Rahman ini dalam ruangan Malaysia kini antaranya Red Wolf kata Young man, tolong diam katanya apabila beliau kata tanpa PH dia tidak akan boleh menjadi ahli parlimen. Ada juga yang mengatakan Ad Humugan berkata Please lah Please be sincere lah bro you sendiri spoil your politic future kata Atmugan. Greg Gapi kata pasti Said Saddiq Said Abdul Rahman akan bungkus Kat Muar pada PRU 16 ataupun lebih awal apabila kes dia kat mahkamah kekal dengan hukumannya. Kita sudah tahu bahawa Said Saddiq Said Abdul Rahman telah dijatuhi hukuman penjara dan sebatan kerana didapati bersalah baru-baru ini kata Gregapi inilah akibatnya apabila didapati bersalah oleh mahkamah kerana kes menyakau katanya pemimpin Kad PH tak payahlah layan dia lagi buang masa saja kata Gregapi Black Panther kata kehadapan adalah pintu penjara terbuka good luck sahabatku katanya Red Perot pula kata Said Sadiq Said Abdul Rahman no longer relevant katanya. AKJ kata PRU akan datang kamu akan bungkus kata beliau Black Hawk pula kata beliau ini masih tak sedar diri ka diri sendiri dan didapati bersalah sebab kes sakau. Bagus risau diri sendiri yang didapati bersalah kerana menyakau. Biarkan negara ini di tangan Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan pasukannya, kata beliau. Common nonsense kata, Betul Syed Sadiq, asalkan kamu keluar penjara free kerana Anwar tak nak layan kamu, katanya. Seorang lagi kata, Golden Gecko kata, Let's see he can win next general election. Saudara-saudara sekalian, kata Syed Sadiq di dalam hantaran ini ke hadapan sahabat Kuhana, ini bukan tentang kita. Anggota Parlimen Muar Syed Sadiq Syed Abdul Rahman mempertahankan kritikannya terhadap DAP yang melukakan perasaan sahabatnya Hanayo daripada parti itu. Menulis di Facebook hampir 24 jam selepas keluhan Yo, Syed Sadiq menegaskan kenyataan dan pendiriannya itu bukan bersifat peribadi kehadapan sahabat Kuhanayo, perkara ini bukan tentang saya, bukan tentang persahabatan kita. Ini tentang masa depan Malaysia, kata pengasas dan bekas Presiden Ikatan Demokratik Malaysia Muda itu. Yo dalam wawancara baru-baru ini dengan Malaysia kini minggu lepas mengakui kritikan pedas daripada bekas sekutu seperti Syed Saddiq amat menyakitkan. Saya rapat dengan Syed Saddiq dan faham Anak muda ini percaya dengan Malaysia sebagai negara pelbagai kaum. Anda perlu berikan kredit kepadanya untuk itu. Saya tak tahu apa yang perlu dikatakan sebab saya tidak lulus perkara ini secara terbuka. Tetapi ya pastinya ada rasa terluka kata beliau lagi. Menteri Belia dan Sukan, bekas menteri uh, Menteri Belia dan Sukan itu, iaitu Hanaliu berkata demikian apabila ditanya perasaannya apabila. Bekas uh, Mahad uh, bekas Perdana Menteri Mahathir Mohamad mempersoalkan kesetiaan orang bukan Melayu serta tindakan Syed Saddiq menggelar DAP sebagai lapdog kepada Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi. Lapdog dalam bahasa Inggeris bermaksud anjing manja yang dibela. Bagaimanapun ia juga mempunyai maksud seseorang yang berada bawah pengaruh orang lain. Sementara itu, Sadiq hari ini menegaskan dia menghormati pandangan Yeo. Tetapi dalam masa sama, kata Syed Sadiq, beliau berkata dia risaukan masa depan Malaysia apabila rasuah dinormalisasikan oleh elit politik. Memberi contoh skandal LCS yang merugikan berbilion dolar, kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keputusan Akmal Saleh selepas yang di Pertuan Agong bertitah sebentar tadi. Dalam titah yang di Pertuan Agong sebentar tadi, Agong bertitah supaya semua orang parti politik tumpu perhatian ke arah perpaduan. Itu titah Agong kepada pemimpin AMNO dan DAP. Baginda ingin menasihati semua pihak untuk memberi tumpuan untuk mengajak rakyat ke arah perpaduan dan bukannya perpecahan. Saya ingin melihat rakyat bersatu padu dengan harmoni titah Baginda. Baginda juga berharap pemimpin politik tidak ekstrim dalam memberikan pandangan tentang isu-isu agama dan perkauman. Bukan hanya UMNO dan DAP, tetapi juga semua parti Pemimpin mesti menjadi jambatan atau penghubung antara rakyat majmuk negara kita dengan contoh perilaku yang matang titah baginda lagi. Saudara-saudara sekalian, selepas ins, uh, selepas uh, titah kebodul yang maha mulia di Pertuan Agong ini, akhirnya ini keputusan Akmal Saleh yang menggemparkan, mengejutkan ramai pihak. Terutamanya selepas insiden di mana Akmal Saleh menyatakan adakah baginda mengarah untuk berhenti boykot. Pertanyaan Akmal Saleh itu begitu uh, mendapat perhatian meluas daripada netizen. Tetapi selepas Agong bertitah, ini pula kenyataan terkini Akmal Saleh. Akmal Saleh, Ketua Pemuda AMNO, menjunjung titah agung. Akhirnya, Akmal Saleh junjung titah agung. Ketua Pemuda AMNO, Dr. Muhammad Akmal Saleh, menjunjung titah yang dipertuan agung. Sultan Ibrahim hari ini untuk menjaga keharmonian negara dan memelihara kesucian agama Islam. Dalam satu hantaran di laman Facebook hari ini, Beliau berkata ia demi meredakan polemik yang sedang berlaku. Didoakan semoga kebahduliang mahamulia yang dipertuan agung dikurniakan kekuatan dan kesihatan serta terus kekal bersemayam di singgah sana dan dapat memerintah negara dengan penuh kedaulatan dan kebesaran. Katanya selepas menghadap Sultan Ibrahim di Istana Negara di Kuala Lumpur hari ini. Sultan Ibrahim hari ini menitahkan baginda berharap pemimpin politik di negara ini tidak ekstrim dalam memberikan pandangan berkenan isu-isu agama dan perkauman. Seri Paduka Baginda turut bertitah supaya pemimpin daripada semua parti mesti menjadi jambatan antara penghubung atau penghubung antara masyarakat majmuk di Malaysia dengan memberikan contoh perilaku yang matang. Pemimpin kanan AMNO dan DAP menghadap Sultan Ibrahim di Istana Negara yang tertumpu kepada perkembangan semasa berkaitan isu sensitiviti agama dan kaum. Selain Dr. Muhammad Akmal, pemimpin lain yang hadir pada sesi menghadap itu ialah Timbalan Presiden AMNO Datu Sri Muhammad Hassan, Pengerusi Badan Perhubungan AMNO Melaka Datu Sri Abdul Rauf Yusuf dan Timbalan Setiausaha Agung DAP Liu Tong Pada 5 April yang lalu, Dr. Muhammad Akmal ditahan di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu untuk siasatan di bawah Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi Multimedia 1998 selepas polis menerima dua laporan berhubung ucapan di media sosial dan di Kelantan tentang isu penjualan stoking tertera ke lima Allah. Saudara-saudara sekalian, beberapa komen daripada netizen berkait isu ini ialah salah satu daripadanya iaitu Kotaro Minami beliau memuji dan berterima kasih ke Duli Yang Maha yang di Pertuan Agong, Seri Paduka yang di Pertuan Agong atas inisiatif dan usaha baginda menyatukan menyatu padukan rakyat dan diharap selepas daripada titah baginda ini akmal dapat um, me, menamatkan tindakan boikot terhadap KKMAT dan diharapkan dengan ini semua rakyat akan menjadi tenang. Saudara-saudara sekalian ada juga yang uh, memuji kebawaduli yang Maha Mulia di Pertuan Agong atas inisiatif Baginda mendamaikan Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazrin Unity Channel. Ingin diucapkan selamat hari raya, selamat menyambut hari uh, raya kepada semua rakan-rakan yang beragama um, Islam di seluruh Malaysia, khususnya kepada semua yang menyokong channel ini. Hari ini kita gembira kerana bukan sahaja berita hari raya akan disambut esok tetapi juga apabila Dua parti politik yang terbesar di Malaysia iaitu AMNO dan DAP telah pun menghadap bawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong. Sebenarnya inilah yang dinanti-nantikan oleh rakyat jelata di Malaysia. Selepas beberapa jam selepas pertemuan menghadap Yang di-Pertuan Agong ini, akhirnya baginda bertitah supaya tumpu perhatian ke arah perpaduan. Itulah titah agung kepada pimpinan UMNO dan DAP yang telah menghadap Baginda hari ini. Seri Paduka Baginda yang dipertuan agung, Sultan Ibrahim Mahu, pimpinan politik, menumpukan perhatian terhadap usaha ke arah perpaduan. Ini adalah rentetan dari perkembangan semasa yang menyentuh isu sensitiviti agama dan kaum. Saya ingin menasihati semua pihak untuk memberi tumpuan untuk mengajak rakyat ke arah perpaduan, bukannya perpecahan. Saya ingin melihat rakyat bersatu padu dengan harmoni titah Sultan Ibrahim. Saya berharap pemimpin politik tidak ekstrim dalam memberikan pandangan tentang isu-isu agama dan perkauman. Bukan hanya AMNO dan DAP, tetapi juga semua parti. Pemimpin mesti menjadi jambatan atau penghubung antara rakyat majmuk negara kita dengan contoh perilaku yang matang titah baginda lagi. Kejadian baru-baru ini sepatutnya membuka mata semua pihak bahawa semua lapisan rakyat mempunyai tanggungjawab menjaga perpaduan negara perpaduan yang jitu dalam kalangan rakyat akan menjadi pemangkin kepada kesejahteraan sejagat Malaysia titah baginda. Baginda berkata demikian ketika pemimpin AMNO dan DAP menghadapnya. Pemimpin AMNO terdiri daripada timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hassan, Pengerusi Badan Perhubungan AMNO Melaka Datuk Seri Abdul Raub Yusuf dan Ketua Pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh. DAP pula diwakili Timbalan Setiausaha Agung DAP Liu Chin Tong. Saudara-saudara sekalian, dengan perkara yang berlaku ini, kita harapkan isu sensitiviti 3R dapat diselesaikan dan tidak berulang lagi. Semoga semua para pemimpin yang ada di Malaysia akan menyanjung, menjunjung tinggi titah kebadul yang Mulia di Pertuan Agung ini kita juga menjunjung kasih kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Menteri Pertuan Agong kerana telah mengambil inisiatif sendiri untuk menyelesaikan kemelut perpaduan yang berlaku di Malaysia sekarang ini. Nampaknya apa yang dititahkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Dipertuan Agong baru-baru ini telah pun baginda mula laksanakan. Kalau masih ingat lagi baginda yang di Pertuan Agong sudah bertitah. Masa berbulan madu sudah selesai. Titah baginda. Baginda akan menjalankan tugas seperti mana yang baginda mahukan. Daulat tuanku, daulat tuanku. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang panas, masih panas dan segar dalam kalangan penonton channel ini juga di media sosial adalah berkaitan dengan makan ubi kayu ganti nasi. Ini pula komen daripada pemimpin pembangkang apabila isu makan ubi kayu ganti nasi ini makin tular di media sosial. Seorang pemimpin daripada parti pembangkang iaitu aktivis politik Sahir Adnan beliau berkata bahawa makan ubi kayu ganti nasi adalah satu kenyataan angkuh orang politik Kenyataan Tan Sri Johari Abdul agar rakyat menukar sumber karbohidrat dari nasi kepada ubi kayu sehingga isu beras putih tempatan selesai adalah satu komentar angkuh orang politik yang tidak memahami denyut nadi rakyat. Aktivis politik Sahir Adnan berkata, adalah tidak wajar Johari yang merupakan speaker Dewan Rakyat berkata demikian dikala rakyat terhimpit dengan masalah kekurangan bekalan ruji itu. Kata beliau, bayangkan kesengsaraan rakyat untuk menyambut Aidilfitri. Nasi impit pun menggunakan beras takkan rakyat nak beraya dengan juadah ubi kayu seperti waktu darurat. 70 hingga 80-an dahulu katanya menerusi kenyataan hari ini. Sahir berkata, Ketua Pengarah Kawal Selia Padi dan Beras Azman Mahmud sendiri enggan mengulas dakwaan pihaknya. Takut untuk mengambil tindakan sehingga menyebabkan berlaku masalah kekurangan beras putih tempatan dalam pasaran dengan membiarkan menteri menjawab perkara itu. Ini pula satu kenyataan yang hanya melepaskan batuk di tangga. Terlalu ramai pegawai atasan termasuk pengerusi task force pemantauan kelas termakanan Majlis Tindakan Sara Hidup Negara Nekol Syed Abu Husin Hafiz namun semuanya hanyalah retorik politik dan menjaga periuk nasi masing-masing ujarnya. Dalam pada itu, Sahir berkata, Menteri Pertanian Datu Sri Muhammad Sabu masih lagi diam membisu dalam isu berkenaan. Katanya, sudah lebih sebulan perkara itu berlaku namun ia masih tiada penyelesaian. Kata beliau lagi, gunakan kuasa sebagai menteri dan akta yang ada untuk menentang kartil beras dan menyelesaikan isu beras putih tempatan kerana ini adalah isu rakyat tambahnya lagi. dipetik daripada mykemiu.net daripada MG Makan ubi kayu ganti nasi satu kenyataan angkuh orang politik kata Sahir. Saudara sebagai tambahan kepada isu ini sebenarnya kalau kita lihat betapa gigihnya Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim sendiri menentang kartel beras dan juga menyelesaikan isu beras putih ini. Pada pendapat saya Dalam keadaan sekarang ini, siapapun yang menjadi perdana menteri atau menteri pasti akan mengalami kesukaran yang sama seperti dihadapi oleh Anwar Ibrahim dan juga oleh Mat Sabu, menteri yang berkaitan. Jadi dengan itu, masalah beras dan juga masalah kartil beras ini, marilah kita bersama berdoa supaya dapat diselesaikan dengan segera kita sokong Anwar Ibrahim untuk menentang kartel beras ini tetapi ialah ada juga orang yang menyokong seakan-akan menyokong pula kartel nah jadi saudara itulah dia isu yang paling hangat sekarang ini kita doakan kerajaan mampu menyelesaikannya dan seperti kata-kata daripada sabudin.com para pemimpin sekarang harus lebih berhati-hati mengeluarkan kenyataan tidak pedulilah mereka dari kerajaan atau pembangkang kerana siapapun akan meneliti setiap bait-bait kata ucapan daripada anda. Contoh yang paling mudah ialah kesilapan Tan Sri Johari Abdul menyebut tentang makan ubi kayu ganti nasi ini telah pun menimbulkan kekecohan yang besar uh, dari dalam kalangan netizen. Ada yang mengejek, ada juga yang mengecam, ada juga yang mempertahankan, walau apapun alasannya mungkin dipetik daripada luar konteks atau sebagainya. Tahu-tahu lah kita sekarang ni, netizen begitu bijaksana mengolah, mengubah suai apa yang mau disampaikan dan akhirnya cepat tersebar pula. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye. Salam Jutrah, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, hari ini kita digemparkan lagi dengan Kumpulan anti-Anwar menyerang Anwar Ibrahim Bukan serangan secara fizikal Tetapi menyerang secara membabi buta atau membabi tuli Apa yang menghairankan kita ialah Apabila habis modal mereka nak memburuk-burukkan Anwar tentang isu mahkamah penjara dan sebagainya, mereka tetap mencari kelemahan demi kelemahan, keaiban demi keaiban terhadap Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim. Jauh sekali mereka nak mencari kebaikan Datu Sri Anwar Ibrahim. Ada netizen sehingga mengatakan bahawa mereka ni dah habis modalkah sehingga sehingga ke cara pemakaian Anwar pun dibenci oleh mereka. Terkini apabila ramai para anti Anwar atau hater Anwar kini menggunakan isu cermin mata pula. Cermin mata hitam yang dijadikan eh, digunakan oleh Anwar Ibrahim pada waktu sekarang ini turut menjadi modal para hater anti Anwar memburuk-burukkan Anwar Ibrahim. Itulah Semua orang pun ada yang terfikir Tak ada modal lagikah nak memburukkan Anwar Ibrahim Kata mereka Mereka membabi buta, membabi tuli Menyebut memburukkan Anwar Ibrahim hanya kerana cermin mata Tidak memerisa, memeriksa terlebih dahulu Menyemak terlebih dahulu Mengapa Anwar Ibrahim pakai cermin mata Terus buat andaian demi andaian dan termasuklah andaian yang seakan-akan fitnah. Hari ini satu lagi isu cermin mata hitam jadi modal kumpulan anti Anwar kini memburukkan beliau. Sejak minggu lalu penampilan Datu Sri Anwar Ibrahim yang mengenakan cermin mata hitam di majlis-majlis yang dihadirinya menjadi perhatian ramai. Bukan hanya itu, kumpulan anti Anwar juga nampaknya menggunakan isu tersebut untuk memburukkan Perdana Menteri di media sosial. Sejak menjadi Perdana Menteri, setiap gerak gerinya dan setiap patah perkataannya diteliti oleh pihak lawan yang hanya menunggu masa untuk menyerang. Tetapi tidak disangka pula, isu bercermin mata hitam pun pula menjadi isu panas yang digembar-gemburkan. Sedangkan Anwar masih bekerja keras menghadiri program-program rakyat. Ha, Anwar Ibrahim sebenarnya apa yang berlaku? Beliau mengenakan cermin mata hitam itu kerana menurut laporan The Star, Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim mengalami reaksi allergic di kedua-dua belah matanya. Namun tidak diberitahu secara terperinci. Makna kata Anwar Ibrahim dalam keadaan sakit matanya sakit, mungkin merah, mungkin berair dan sebagainya. Anda pun tahu, masalah mata ini kadang-kadang boleh diatasi dengan menggunakan cermin mata hitam. Selain daripada silau dan mengelak untuk dilihat uh, buruk oleh orang lain merah matanya. Kita patut memuji tindakan Anwar Ibrahim. Sanggup bekerja, bergerak ke mana-mana, ke sana sini walaupun dalam keadaan sakit. Dia bercermin mata hitam tetap juga bekerja keras menghadiri program-program rakyat. Dia tidak jadikan masalah mata sakit itu, lejik mata itu tidak hadir menghadiri program rakyat. Jauh sekali lah ada pemimpin pembangkang tu dah sakit-sakit sikit tak hadir parlimen. Ha ada pemimpin-pemimpin ni sakit-sakit sikit je nah tak hadirlah parlimen tapi Anwar Ibrahim tidak seperti itu sakit macam mana pun dia tetap bekerja yang ini yang tak dapat dilihat oleh walau mereka ingat Anwar Ibrahim ini orang yang lemah tapi nampaknya sakit pun dia tetap bekerja juga dalam satu hantaran di platform X seorang penyokong pembangkang memuat naik gambar Anwar dengan caption IUOK okay, Anwar selain menyertakan gambar Perdana Menteri berkaca mata hitam dan jari-jarinya yang kelihatan membengkak. Di ruangan komen hantaran itu seorang individu anti Anwar berkata pemimpin itu semakin teruk, makin parah kata kata beliau. Begitupun ramai yang tertanya-tanya apa yang terjadi kepada pemimpin nomor satu negara itu. Menurut laporan The Star, Perdana Menteri mengalami reaksi alergik di kedua-dua belah matanya, namun tidak diberitahu secara terperinci. Kedua-dua matanya terjejas, dia sebenarnya dinasihatkan untuk berehat. Ah doktor sebenarnya nasihatkan Anwar berehat, tapi apa dia buat? Bekerja keras juga. Itu yang patut di-highlight, bukannya cermin mata hitam itu yang di-highlight. Itulah, orang ini kalau dah benci, ...hatinya dah hitam terhadap seseorang, tetap hitam jugalah. Apapun dipakai oleh Anwar, tetap salah di mata mereka. Sementara itu dalam hantaran berlainan, seorang individu mengecam... ...kumpulan tentera cyber Perikatan Nasional PN yang memainkan isu cermin mata hitam. Mereka antara lain berkata, Imam di Masjidil Haram pun menggunakan uh, cermin mata begitu maka tidak sepatutnya ia dijadikan satu masalah. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini, apa pula komen anda tentang cermin mata hitam yang kini dijadikan modal kumpulan anti Anwar untuk memburuk-burukkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim pula. Jauhkan tindakan perbuatan buruk seperti itu menakut-nakutkan uh, maksud saya kita takut nanti perbuatan seperti itu tidak membawa apa-apa pahala, tidak membawa apa-apa berkat, tidak membawa apa-apa kebaikan kepada diri sendiri maupun kepada negara kita. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.